So, ni hutan ni apa? Peti ais. Peti ais ni Velfire. Ni Velfire ke Alphard ni? Velfire. Velfire ke Alphard? Saya pun dah tak kenal dah, tengok. Assalamualaikum guys, saya nama Wan. Assalamualaikum, saya nama Azmi. Amin. Yo. Ini hari yang kedua. Tahun 2023 kita buka. Kita buka hari yang kedua. Alhamdulillah ni. Alhamdulillah. Kita dapat kereta-kereta ni semua appointment daripada tahun lepas. Ya, betul. Dari datang tahun lepas. Tahun ni. Datang ke tahun ni. Pagi ni kita ada banyak BMW F10. F10. Ada 4 biji F10. Lepas tu ni ada lagi ni apa? Alphard. Ini Alphard. Alphard baru Alphard lagi. Ni pun Alphard. So kita nak review mana satu ni? Kita review Alphard baru ni. Alphard baru. Alphard baru. Ini baru. Baru ke ni? Rasanya lah. Tengok grill tu sama tengok juga. Tengok grill dia dengan grill ni sama je. Alphard Transformer. Alphard Transformer. Bawa ambil sebulan kata dia. Bawa ambil sebulan. Recon. Kau dia baru beli kot. Yalah, baru belilah sebulan. Coba dia mari kita tengok sama ke tak sama. Sama je komen. Handover dia sama. Aku rasa dia facelift sajalah. Facelift saja handover dia. Handover dia. Kereta ni facelift. Tapi barang-barang under carriage semua sama lagi. Masih sama kan kau kan? Screw semua sama kan? Azobo link sama juga. Still sama juga macam AGH30. Memang AGH30 kan? AGH30 ni. Betul. AGH30. So, untuk kita punya audience, siapa-siapa yang pakai Alphard dengan Velfire, itu adalah perkara yang biasa datang. Banyak sangat datang di Rebel Auto ni. Alphard, Velfire, AGH30, AGH20 kan? ANH20. ANH10 macam-macam. Asalkan dia MPV memang dia bergoyang. Dia bergoyang membuat. So, okey ah, tolak ah. Mi dia tak ada tenaga nak nolak. Lepas. So macam biasa kereta goyang. Kita akan buat lepas tu absorber pun saya nak buka nak tunjuk kat you. Absorber standard dia macam mana? Lepas tu bila kita dah siap 40%, kita tekan kita tengok. Tengok beza dia. Beza dia macam mana dan kita pasang balik body roll dia semua lepas buat. So stay tune. Okey, dah buka. Dua-dua biji dah buka. Tapi kita buat video yang ni. Sama aje. So, ni absorber yang lebih itu yang baru dan standard. Tak rosak tak apa. Satu tangan saja tanpa effort. So, naik rebound pun sangat lambat sebab gas dia tak cukup kuat. So ini tak payah katalah, tak payah cakap. Lembik. Oleh kerana itu kita akan membawanya ke production di belakang sana setelah itu kita akan menekan semula dan tengok 40% stiffer macam mana. Saya nak try brake macam Alzar itu. Sebelumnya video tak ambil, tak apa. You guys boleh tengok. Nanti balik rumah, nanti korang boleh try brake macam mana. See you. So, okay. Absorber Velfire sudah siap. Velfire pula. Alphard. Ini bahagian depan. Ini bahagian belakang. So, ini bahagian depan. Dia buat 40%. So, nampak eh? Saya pakai badan. Tangan pun dah berurat dah. Okay, ni belakang dia request untuk 50%. Pasal apa? Always 6 orang. Always 6 orang. 24/7. Ni belakang dia request 50% instead of 40%. So dia memang keras sikit daripada 40%. Ada 10% lebih keras sikit lah sebab dia 6 orang all time. Okey, tak payah pergi gym. Ingat ke nak pergi gym kejap lagi. So okey, kasi pasang bagi 6 orang duduk belakang. Stay tune. Lepas tu kan kita tengok video tolak-tolak pula. Okey, Mi. Yo. Akhirnya siap juga. Walaupun mengambil masa kerana banyak kereta yang masuk hari ini. Tak disangka-sangka. Alhamdulillah, rezeki. So okey. Alright. Alphard
Alphard Transformer ni kata. Alphard Transformer tengok grill dia aku. Dah macam Optimus Prime ni mulut je ni. So okey, kita tunjukkan setelah kita buat absorber. Jom kita body roll dia. Body kan roll. Try. 1 2 3. Dah lebih kuat ni. Okey, 1 2 3. Wah. Ready. Jom kita main break-break jom. Main break-break. Kita try break tengok macam kita itu. Kita try break macam tu hari lah. Kita whack the break lah. Whack the break. Okey, boleh? Kita test Alphard baru ni. Mana ada macam orang kata adjustable mantu-mantu. Ni adjustable lah. Tak, ni standard kan? Standard tengok. Tapi depan dia 40%, belakang dia 50%. Oh, belakang masih keras sikit eh? Keras sikit sebab dia all time memang 6 orang. Oh, jadi belakang nak keras sikit, dia tak mendap ke macam mana? Dia tak nak mendap sebab dia lower. Sebab dia lower, okay. Faham? Tengok dia punya pergi macam mana? Dia corner kan? Macam tenang kan? Macam tak ada, tak sengit lah. Tak sengit sangat lah. Macam yang sebelumnya. Paling penting sekali ni ada bump 2. Kita hentak. Whack the bumper. Tengok. Mendap. Sudah langgar apa ke ni? Dah langgar dah ke? Dah langgar lah. Bumper tu tinggi kan? Okay, kita break eh. Break. Kita break. Kita tengok dia punya pergi macam mana. Tak ada orang komplain. Tak ada orang komplain. Ui. Begitu aja. Ilik aja. Dia tak ada macam gitu. Macam tak ada macam ni tadi. Okay. Itulah kegunaan dia. Kita whack the brake and whack the bumper. Whack the brake and whack the bumper. Nak whack the corner, kena marah. Kena marah. Kita whack everything dalam rubber, tak ada orang beli. Dalam rubber, tak tahu siapa beli. Kalau ada orang report pun, Rizal lah tu. Rizal kan? Rizal. Rizal, kau jangan macam-macam. Sama-sama kita ni. 1, 2, 3, tagline macam biasa. Ride Auto. Whack the corner.